kita berada di ruang legar Menara Kinabalu Sabah. Kita boleh lihat suasana selepas daripada penyerahan Kuih Muih Hari Raya. Dan di sini kita boleh lihat ada stall untuk penjualan Kuih Muih Hari Raya Aidilfitri. Penjualan sekarang ni kebanyakan yang sudah habis. Tapi sesiapa yang berminat untuk datang, bolehlah datang ke menara ini, iaitu di ruang legar Menara Kinabalu Sabah. Itu saja daripada kami. Sekian, saya Muhammad Haidar. Assalamualaikum.